Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, sahabat-sahabat muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, hari ini dapat hari Rabu 12 Januari bersama dengan 9 Jamadil Akhir, bersama kita dalam program video Tazkirah Ar-Ridwan bagi kelab pengajian takmir Masjid dan Surau Negeri Perak Darul Ridwan musim COVID-19. Kita berada hari ini 12 Januari 2022 bersama dengan 9 Jamadil Akhir, tadabbur surah Al-An'am ayat 9 hingga 12. Tajuk dia, jangan jadi kafir. Jangan jadi kafir. Berimanlah. Aslim taslam. Berimanlah, kamu akan beruntung. Aslim taslam. Sahabat-sahabat, ayat ke-9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa la labasna 'alaihim ma yalbisun. Dan kalau kami jadikan utusan itu jenis malaikat, walau ja'alnahu malakan, dan kalau kami jadikan utusan itu, rasul itu jenis malaikat, la ja'alnahu rajulan wa la labasna 'alaihim, nescaya kami jadikan dia berupa seorang lelaki, dan tentu sekali mereka ragu-ragu. Ma yalbisun, sebagaimana mereka sekarang dalam keraguan. Ayat ke-10. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bi yastahzi'un. Sesungguhnya telah pun diejek-ejek orang. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qabli, sesungguhnya telah pun diejek-ejek orang, para rasul sebelum engkau. Ini Allah sebut. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qabli. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qabli. Sesungguhnya telah pun diejek-ejek orang, para rasul yang sebelum engkau, wahai Muhammad. Fahaqa billadzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Maka turunlah kepada yang mengejek-ejek itu apa yang mereka ejek-ejekkan. Ayat seterusnya, ayat ke-11. Qul siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana 'aqibatul mukadzibin. Katakanlah, siru fil ardi, berjalanlah kamu di muka bumi. Tumanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Kemudian perhatikanlah bagaimana akibat kesudahan orang-orang yang mendustakan kebenaran Tuhan. Ayat yang ke-12. Qul liman ma fis samawati wal ardi qulillah كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. Katakanlah liman ma fis samawati wal ard, siapakah yang punya benda-benda yang di langit dan di bumi? Kullillah, punya Allah lah. Jawablah. Kullillah. Jawablah.
Kepunyaan Allah lah. Kepunyaan Allah. Kataba ala nafsihi rahmah. Dia telah menetapkan dirinya akan memberi rahmat. Dia jama'annakum ila yaumil qiyamah. Dihimpunkannya pada hari kiamat. La raiba fih. Tidak syak lagi. Alladzina khasiru anfusahum. Mereka yang meragukan dirinya sendiri. Fahum la yu'minun. Maka mereka lah orang-orang yang tidak beriman. Alhamdulillah sahabat-sahabat. Kita pun dah baca surah Al-An'am. Al-An'am ayat 9 hingga 12. Mudah-mudahan Allah permudahkan kita untuk tadabbur sama-sama ayat ni. Sahabat-sahabat, Allah menyatakan kepada orang-orang yang menyamakan Allah dengan yang lain. Ada geng, ada kumpulan, dia samakan Allah dengan makhluk dalam ibadat dia, dalam kehidupan dia. Iaitu sekiranya diutus kepada mereka engkau apa yang mereka minta, yang mereka demand tu, agar Rasul itu mestilah daripada kalangan malaikat. Ni dia minta ni, kami takkan beriman kalau yang tak bersama turun tu malaikat. Aduh, mereka akan beriman kalau Rasul tu malaikat. Nampak sangat mereka ejek Nabi, tak suka Nabi. Mereka buat macam-macam, ejekan, pengkhianatan, khianat. Lepas tu kita main macam tu. Pukul anak, sindir menantu, khianat kepada Nabi, macam-macam. Tu. Jadi Allah jawab ni, kalaulah mereka ini Allah bagi apa yang mereka minta, nescaya malaikat itu pun akan dijelmakan juga jadi lelaki, jadi manusia juga. Kerana manusia itu tak sanggup dan tidak berdaya melihat rupa malaikat yang sebenarnya. Tak sanggup. Kalaulah mereka melihatnya, mereka pasti akan pengsan seketika itu. Pengsan dan tu juga. Itulah sebabnya malaikat yang datang kepada para nabi, para rasul berupa manusia atau dijelmakan berbentuk manusia, sebagaimana yang turun kepada Nabi kita Muhammad SAW, berupa seorang lelaki yang rupanya seperti seorang sahabat Nabi yang bernama Dihyah Al-Kalbi. Begitu pula malaikat turun berjumpa Nabi Daud AS berupa dua orang lelaki. Tuhnya yang jumpa apa nama tu, yang menemui Nabi Ibrahim dan Nabi Lut pun berupa manusia. Malah Nabi kita sendiri tak kala diperlihatkan kepadanya rupa malaikat Jibril yang sebenarnya, baginda telah jatuh pingsan dan tidak sedarkan diri. Betul Allah dah bagi amaran kepada puak-puak yang mengada-ngada tadi, jangan duk minta benda pelik-pelik. Sahabat-sahabat, maka jika ditakdirkan juga para rasul yang itu dari jenis malaikat, yang tentunya semasa menemui manusia pun dia akan dijelma sebagai manusia. Jadi ini nescaya mereka kelak menjadi ragu-ragu, was-was dan tak tahu dengan yakin adakah rasul tu malaikat ke manusia. Tak ke pening. Jadi Allah bagi amaran, jangan mengada-ngada wahai kafir Quraisy. Jangan dia main ikut dan saja ikut say je, jangan. Kita ini bersamalah. Apa yang Allah turunkan daripada perintahnya, amalkanlah. Lepas tu Allah bagi tahu, wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantau. Subhanallah. Apa-apa yang Nabi bawa, ambil, amalkan, jangan ada mengada-ngada. Nak dimam macam-macam. Dan apa yang Nabi tegah, tinggalkan. Jangan buat benda-benda yang mendatangkan murka Allah, buat maksiat. Bini pun nak unboxing, nak buka macam kotak juga. Sebuka jangan jadi bengon, al-bengon wal bangan. Jangan jadi liberal sangat. Anjing pun nak peluk, anjing pun nak cium. Tok Bomo cara Tok Bomo nak tolak air, tolak banjir macam-macam, pakai daunnya, daun kayu, daun putat, macam-macam. Jangan. Kembalilah kepada Allah, mintalah kepada Allah langsung. Jaga batas-batas kita. Yang kita sembrono saja pakai otak yang duduk kat lutut. Jangan. Pakai otak kita yang Allah bagi dan campur dengan wahyu.
pegang Quran, pegang hadis, insya-Allah kita semua akan selamat. Jangan U-turn semulalah sahabat-sahabat semua, yang kita terus tergelincir jauh daripada Islam. Kita ni adalah satu kapal, sahabat-sahabat. Kita adalah satu kapal dan kita berlayar sama-sama sehingga kita sampai ke destinasi ini. Dalam pelayaran kita ambil sekadar keperluan, beramallah, carilah bekalan sebanyak mungkin untuk kita bawa bila kita mati nanti. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sadaqallah. Berbekal-bekalah kamu, dan sebaik bekalan itulah ialah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan duk pandai-pandai, buat pandai-pandai, ikut rasa binasa, ikut hati mati, ikut nafsu lesu. Kena ikut Islam, ikut Quran, ikut hadis Nabi, insya-Allah kita jadi orang yang tenang. Kemudian Allah berfirman lagi, وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Sadaqallahul azim. Sungguhnya telah pun diejek-ejek orang para rasul yang sebelum engkau, maka turunlah kepada mereka mengejek-ejek. Turunlah kepada yang mengejek-ejek itu apa yang mereka ejek-ejekkan. Maksudnya Allah memberi contoh yang mana Nabi kita Muhammad SAW ketika ia didustakan oleh orang-orang musyrik Mekah, diejek-ejeknya. Sememangnya demikianlah para rasul yang dulu pun tak luput, tak lekang daripada diejek, didustakan, dipermain-mainkan oleh kaumnya. Hendaklah bersabar. Jangan malah perkara itu dirunsingkan sangat. Kita pun samalah dalam melalui mihnah, ujian, berbagai tuduhan, berbagai ejekan. Bersabar. Jangan rusing sangat, kerana mereka yang mengajak itu akan terima balasannya. Mereka pun dagang juga dunia hari ini, bukan mereka hebat pun. Sama-sama dagang belaka, tapi dagang kita dagang bertempat. Kita ada tempat nanti di akhirat. Dagang mereka kena neraka lalulah, sebab mereka tak nak beriman. Mereka mengejek Nabi. Jadi kita dunia berdagang. Gajah hamba, kajang berlipat. Kajang tuan mengkuang layu, dagang hamba ada tempat. Dagang tuan habislah merapu je. Ni, kerana mereka yang mengejek-ngejek itu akan terima seksa dan balasan yang setimpal. Balasan dustakan Nabi, ingkari perintah Allah, nak duduk kat mana? Allah kata fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sejahat-jahat makhluk ni. Berdagang yang tak akan untung mereka. Mereka akan menyesal. Sebab mereka dengan kajang yang mengkuang layu. Jangan sahabat-sahabat, marilah kita kembali. Kita ni berdagang, ada tempat kembali nanti di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jangan jadi macam mereka yang ngejek Nabi, ejek Quran, pijak Quran, bakar Quran, bunuh orang Islam, macam-macam mereka buat ni. Jadi orang macam tu tempat mereka neraka. Neraka Jahannam. Itulah balasan yang setimpal akibat dari amalan mereka, pekerjaan mereka, pengkhianatan mereka terhadap Islam dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah menyebut lagi, kul siru fil ard. Katakanlah, berjalanlah kamu di muka bumi, sumanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Dan lihatlah, perhatilah bagaimana akibat kesudahan, kesan orang-orang yang jadi pendahaka, pendusta kebenaran Tuhan tadi. Jadi Allah suruh kita berjalan. Allah suruh Nabi bagi kata kepada umat Islam, jangan kamu tertipu, jangan kamu terpedaya oleh kesenangan dan kemewahan yang kamu peroleh di dunia. Dunianya sementara ni, kita kata berdagang ni. Jangan terpedaya dengan tipu daya dunia. Dunianya lahwun wa laibun, sementara akan fana. Malah pergilah kamu mengembara di muka bumi, tengok, lihat, saksi dengan mata kepala sendiri
benar tidaknya apa yang telah diberitakan oleh Rasul yang Nabi cerita. Tu. Kamu akan dapati dalam pengembaraan itu, dalam perjalanan itu, di tempat-tempat tertentu tu ada bekas-bekas lama dari keruntuhan bandar dan kehancuran kota yang menjadi peninggalan umat yang lampau pada zaman dulu. Bagaimana kesan-kesan. Piramid masih ada. Itu piramid yang dibina oleh satu raja yang sangat zalim. Bangunan-bangunan batu yang dipahat oleh kaum Ad, kaum Samud ni. Semua itu masih ada. Yang keruntuhan dan kehancuran itu akibat kesan daripada bencana dan malapetaka yang ditimpakan oleh Allah akibat jahat mereka. Tangan-tangan yang jahat Allah seksa mereka. Di atas kedurhakaan mereka mendustakan Tuhan, mengejek Rasulnya. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlakunya kemusnahan di mana-mana hari ini, lautan ke tangan manusia lah. Dan ayat terakhir sahabat-sahabat, supaya kita terus bertabah, patuh kepada Allah, maka jangan kita sekali cuba try test untuk nak duga Allah. Jangan. Kita lah yang diduga, bukan kita duga Allah. Jadi kena yakin pada Allah, ikut perintah Rasul, beramal dengan apa yang diperintahkan Allah. Kul liman ma fis samawati wal ardi kullillah. Katakanlah, siapakah yang punya benda-benda yang langit dan di bumi? Jawablah kepada Allah. Kullillah. Katakan kepada Allah. Kata ba'ala nafsihi rahmah. Kepada Allah lah. Dialah Allah menetapkan dirinya akan memberi rahmat. La jama'annakum ila yaumil qiyamah. Sesungguhnya kamu dihimpunkannya pada hari kiamat. La raiba fih. Tak ada ragu-ragu. Yakinlah. Kita semua manusia akan dihimpunkan di kiamat nanti. Jumpa Allah untuk diberi pembalasan yang setimpal. Ni. Alladzina khasiru. Mereka yang merugikan dirinya sendiri. Maka mereka lah orang-orang yang tidak beriman. Fahum la yu'minun. Alladzina khasiru anfusahum. Fahum la yu'minun. Puak ni mereka tak beriman. Jadi ayat ni mengandungi pertanyaan dan jawapan yang maksudnya Allah suruh Rasul supaya menanyakan kepada orang-orang yang menyekutukan Allah, orang yang menyamakan Allah dengan yang lain dalam ibadatnya dan mendudukannya. Iaitu tanyakanlah, siapa yang punya apa-apa di langit dan di bumi? Siapa? Hak siapa tu? Langit, bumi dan segala isi. Siapa punya? Tanya mereka. Kalau mereka tak boleh jawab, kalau mereka bengong, engkau lah jawab. Allah aja. Pok tu bukan erti apa. Dia tahu cakap je. Mendustakan je ni. Kononnya nak ikut nenek moyang. Nenek moyangnya betul. Ni berlaku. Allah SWT berjawab. Kalau mereka tak jawab, engkau jawab kepada mereka. Katakanlah bahawa yang punya Allah. Kulillah. Dialah yang berkuasa atas segala sesuatu. Dialah berkuasa. Kudrat Allah atas segala sesuatu. Dialah yang memiliki dan dialah yang memperhambakan segala sesuatu. Dia malikil mulk. Dia memiliki segala-galanya. Bukannya berhala atau yang kamu sembah, patung kamu sembah yang kaku, bisu, pekak, buta tu. Dan bukannya patung yang kamu puja hari-hari. Bahkan semua itu adalah benda-benda yang mati, yang mampus, yang tak ada memiliki apa-apa pun. Tak dapat memberi manfaat dan tak boleh datang ke mudarat. Baru ni banjir, tenggelam. Ada dia bunuh sendiri, bangun. Banjir, melanda, tenggelam habis. Tak boleh apa-apa pun. Suruhan supaya membuat pertanyaan kemudian jawabnya pula. Suruhan supaya membuat pertanyaan kemudian jawabannya pula menandakan betapa kuatnya ayat ini dalam memberi hujah. Ya, hujah Allah supaya bapak kafir ini sedar diri. Nabi jawab bagi pihak mereka. Katakan Allah. Setelah Allah menerangkan kesempurnaan kudratnya terhadap semua makhluknya, maka diiringi pula dengan menerangkan kesempurnaan nikmatnya dalam memberi kasih sayang.
dan belah kasihannya kepada makhluk. Apa Allah kata? Kataba ala nafsihi rahmah. Kataba ala nafsi rahmah. Dia telah menetapkan dirinya akan memberi rahmat. Maksudnya Allah SWT mengingatkan kepada orang-orang yang berpaling daripadanya, hendaklah mereka itu berbalik semula kepada Allah. Tiadalah Allah itu terburu-buru untuk menyiksa mereka, bahkan sedia memberi pengampunan kepada siapa saja yang bertaubat. Ni. Sebagaimana sebagai menguatkan betapa besarnya rahmat Allah itu, ada banyak hadis yang menerangkan dalam hubungannya, dalam hubungan ini, mengikut riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi Muhammad SAW telah bersabda, Rasulullah bersabda, "Lamma khalaqallahu al-khalqa kataba fi kitabin fahuwa indahu fawqal arsy inna rahmati taghlibu ghadabi." Manakala Allah telah menjadikan makhluk, dia menulis dalam kitab yang ada padanya di atas arash, iaitu rahmatku mengatasi kemurkaanku. Ini Allah. Rahmat Allah sangat hebat, mengatasi murka Allah. Juga Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan yang ia dengar Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud Allah mempunyai Allah menjadikan rahmat sebanyak 100 bahagian. 99 telah ditahannya dan 1 bahagian diturunnya ke muka bumi. Dari 1 bahagian itulah menyebabkan makhluk berkasih sayang, hingga binatang pun mengangkat kakinya jangan sampai memijak anaknya. Dan pada hadis yang lain daripada Bukhari, ditambah, kalaulah orang kafir tahu tentang tiap-tiap rahmat yang ada di sisi Allah, nescaya tiadalah ia putus asa untuk memperolehi syurga. Dan kalau orang mukmin tahu tentang tiap-tiap seksa yang ada di sisi Allah, nescaya tiadalah ia berasa aman, ini tidak luput dari mendapat seksa. Pada hadis riwayat daripada Muslim pula, sesungguhnya Allah mempunyai 100 rahmat, daripadanya diturunkan 1 rahmat sahaja dalam kalangan jin, manusia, binatang dan serangga. Dengan rahmat itulah mereka dapat berkasih sayang, dan dengannya binatang buas mengasihi anaknya. Sedang rahmat yang 99 lainnya telah ditangguhkan oleh Allah untuk mengasihi hamba-hambanya nanti pada hari kiamat. Itu bagaimana kasih sayang Allah, rahmat Allah kepada makhluknya yang tidak terperi. Tapi kadang-kadang kita lah makhluk yang tidak kasih pada diri sendiri, derhaka pada Allah, lawak Allah, dusta Nabi ni. Mari kita sedar diri, sahabat-sahabat, terus sujud, terus rukuk hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah menyatakan dalam ayat ini tentang manusia itu tidak syak lagi mesti dihimpunkan pada hari kiamat. Sahih. Kita semua akan dihimpunkan oleh Allah kiamat nanti, setelah dibangkitkan daripada kubur. Dan golongan yang merugikan dirinya, yakni kerana berlaku syirik yang akibatnya mendapat seksa, maka mereka lah orang-orang yang tidak beriman. Yakni perbuatan syiriknya itulah yang mengenegahnya diri daripada beriman. Jadi syirik itu menyebabkan dia tak boleh beriman kepada Allah. Sahabat-sahabatlah, kita jaga iman kita, jaga akidah kita dan jaga diri kita supaya terus istiqamah dengan beramal dengan semua yang Allah perintah, jauhi apa yang ditegah. InsyaAllah kita akan berjaya, sahabat-sahabat. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.